Sampai
mengucapkan selamat datang ke majlis perkahwinan Tiro dan juga Kiro lain, yaitu anak kepada saudara Jake Tungkin dan juga istrinya Puan Juliana Francis, serta anak kepada Paul Kisol dan juga istri beliau Puan Martina Paudi ya. Oke, untuk maklumat para saudara-saudara kita, utama sekali yang dari Kuala Penyu, pengantin lelaki kita berasal daripada daerah Pinampang ya. Oke, dan sekali lagi kita mengucapkan selamat datang kepada semua rombongan-rombongan pengantin lelaki daripada Pinampang. Dan tidak lupa juga kita mengucapkan selamat datang kepada rekan-rekan catering daripada Papal dan juga profesional restoran daripada Kuala Penyu ya. Oke, terima kasih kepada kedua-dua catering ini kerana membantu kita untuk melancarkan perjalanan majlis perkahwinan Tiro dan juga Kiro hari ini ya. Ya, selain daripada itu kita juga ucapkan banyak-banyak terima kasih atas kerjasama daripada
bersaudara.